Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ini saya nak buat ulasan perlawanan antara JDT versus Sabah dalam final Piala FA 2025 lah. Tahniah untuk JRT berjaya mengekalkan kejuaraan untuk tahun 2025 dalam saingan Piala FA dengan kemenangan yang besar 5-0. Walaupun tanpa Arif Aiman, mereka ada Hidalgo. Hidalgo memang man of the match, Mat. Oh, dia punya gameplay, dia punya movement, dia punya skill. And memang bagus gila. Memang memang perfect lah. Siapa yang tengok video saya sebelum-sebelum ni, saya dah menyatakan yang Hidalgo should be the first 11 lah untuk JRT. Tapi sayang tak pernah diberi peluang akhirnya bila diberi peluang untuk domestik punya kejuaraan Hidalgo menjadi nadi utama untuk pasukan JDT dalam membawa kemenangan dan juga menjadi juara Piala FA baik untuk uh, untuk Sabah bagi saya Sabah dalam first half mereka lambat untuk settle down mereka dihukum dengan kekurangan dan juga kesilapan-kesilapan mereka sendiri sehingga JDT berjaya menjaringkan 3 gol. Selepas itu Sabah cuba untuk uh, bermain dengan intensiti yang tinggi mula untuk attack, mula untuk menyerang, absorb serangan keluar daripada pressure. Mereka berjaya mendapatkan satu gol tetapi foul. Habis first half, masuk second half, Sabah cuba untuk bermain dengan lebih berdisiplin mula untuk menyerang dengan baik mereka punya movement memang smooth tetapi sayang pengadil punya keputusan pula merencatkan corak perlawanan sebab apa? sebab tiba-tiba je si Fuentes kena red card which is bagi saya macam Eh second yellow kena red card Macam eh kenapa Sifat nak kena red card Dengan second yellow kan Benda tak berpatutan Benda tu tak sepatutnya berlaku Sebab dari segi posisi ni pun Bukan sifat test take ke Jonada Silva ke apa Sebab sifat test duduk depan Bukannya dia duduk belakang Jonada Silva yang duduk belakang So benda tu merencatkan perlawanan ha, Sabah tak boleh nak cook Dan Sabah kena lagi dua gol lah Jadi tanpa buang masa Mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan Untuk ulasan perlawanan kali ni Saya akan mulakan dengan JDT lah Apakah perkara yang positif dan apakah perkara yang kita boleh highlightkan untuk pasukan JDT pada perlawanan ni? Baik. Perkara pertama yang kita boleh highlightkan untuk pasukan JDT pada perlawanan ni, kalau kita lihat midfield mereka, Nacho Mendes, Nacho Hinsa dan juga Afiq Fazail, boleh saya katakan mereka bertiga bermain dengan begitu baik yang mana ketiga-tiga midfield ni berjaya untuk melakukan sesuatu yang bagus untuk kontrol di tempo untuk uh, high pressure untuk control the game dan kawal mediator dengan sangat baik. Dan kalau kita tengok game ni Nacho Mendes memang dari dia punya segi distribution as a deep lane playmaker. Dia game ni dia tak banyak masuk kotak mentality ataupun uh, berada di tempat zone 14 sangat sebab dah ada Hidalgo. Jadi dia banyak uh, deeper sikit ataupun di bahagian tengah bersama dengan Nacho Insa. Jadi Nacho Mendes dia buat game daripada tengah sahaja menunjukkan yang dia quality bagus lah. Vision yang bagus. Passes yang bagus. Distribution dia memang on point lah Yang tu saya suka Vision dia tu Memang nampak Yang dia ni adalah Seorang playmaker Yang boleh bermain Dengan advance ke depan Dan juga boleh bermain Di kawasan tengah Dengan begitu baik Di samping Dibantu oleh Afiq Fazail lah Untuk game ni Afiq Fazail pun Berjaya menjalankan tugas Dia dengan sangat baik Disupport oleh Nak Insah Yang boleh dikatakan Bermain dengan agak agresif lah Jadi midfield Memang kita boleh puji Untuk pasukan JDT Dan dari segi corak serangan JDT untuk game ni Sebenarnya kita boleh puji Jairo dengan Hidalgo Tetapi Jairo untuk game ni Apa yang boleh saya puji Adalah dari segi hold up Dan juga uh, Lingkap play Serta memenangi first ball Tetapi dari segi ball control Dari segi close space Dan juga dari segi release the ball Decision making Jairo agak out Sebab apa? Sebab Jairo boleh dikatakan uh, Bila dia dapat bola Dia banyak kehilangan bola Di intercept Ataupun di tackle oleh pihak lawan Menyebabkan bola terkeluar Tapi bila bola tu terkeluar Ataupun bola tu rebound dan sebagainya uh, Bola tu jatuh kepada kaki pemain JDT yang sentiasa follow up dengan pergerakan Jairo untuk memanfaatkan peluang sebagai contoh kita ambil gol Hidalgo uh, on goal yang mana kena rawi Simbatul tu kan uh, yang tu adalah Jairo uh, bawa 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 hilang Nasib bela ada Hidalgo boleh follow up gol Oscar Aribas yang mana satu hantaran daripada Nacho Mendes kepada Jairo Jairo menang first ball cuba nak buat put dia netting berjaya curi bola bola keluar tapi Oscar Aribas laju untuk uh, pick up untuk follow up dan menjadikan gol so dekat situ Jairo punya kelemahan lah tapi dari segi dia punya contribution di final nampak dia punya movement nampak dia punya positioning is very good dia punya link up dan juga hold up pun makin bagus lah untuk game ni mungkin sebab domestic punya league dia boleh bermain dengan sedemikian rupa lah tetapi untuk Hidalgo bagi saya complete package Hidalgo berjaya bermain dengan sangat cemerlang pada peluang ini Tak dinafikan Hidalgo adalah man of the match Dia punya ball control Dia punya first touch gila bah Pop memang lawa Dia punya finishing tenang Dia punya acahan skill player Oi, Memang Hidalgo you are the real playmaker So kat mana ada bola dekat situ ada dia Memang kalau bola ada kat kotak penalti Memang bahaya lah So Hidalgo dia buat game buat game Memang super Memang kita boleh puji Hidalgo is the best player Dan kita tak lupa juga Kepada game ni JDT punya set pieces is very good Dan gol pertama melalui Jonathan Silva Gol Jairo melalui corner kick hey, Memang set pieces mereka memang super untuk game ni Dan game ni mereka bermain dengan direct and long ball pun memang very efficient dan untuk game ni sebenarnya kena puji Oscar Aribas Oscar Aribas satu goal tiga assist smart Eh, oh, the best season lah untuk Oscar Arribas Saya boleh katakan And untuk right wing back Seperti Oscar Arribas You show something yang You are the best player in the field So benar tu bagus and positive side Untuk Jonathan Silva pun Dia perform di bahagian kiri Bagi saya susah nak jumpa Jonathan Silva di bahagian kiri Di second half masuk Kobe Ong Kobe Ong berjaya bermain dengan baik uh, Menggantikan tempat Jonathan Silva And overall memang bagus Cumanya defending side pasukan Johor Mungkin mereka kena cope lagi Kena lebih berdisiplin dan tak boleh uh, buat kesilapan-kesilapan mudah sebab semalam berapa kali mereka ditewaskan oleh serangan pasukan Sabah dan sebaiklah Sabah tak klinikal sangat tak kompos sangat menyebabkan percubaan-percubaan yang dilakukan tak terlalu tepat ataupun tak menejah gawang lah so benda-benda macam tu defend kena lebih stable kena lebih proaktif untuk pastikan yang mereka boleh fight lagi dalam ACA Elite lah untuk domestic league mungkin tak ada isu dekat uh, Asia mereka akan ada isu itu overall JDT you deserve untuk menang lah Untuk Sabah Dalam 30 minit pertama Mereka lambat untuk settle down Mereka dihukum Tengok lah Sabah bawa bola ke depan Rawisim Batuil Boleh bawa bola daripada bawah sampai tengah Tiba-tiba hilang Kena counter Goal So Sabah memang lambat gila nak settle down. Defending set pieces mereka agak kurang bagus untuk game ni. So benda tu yang menyebabkan mereka tak boleh nak buat apa-apa. So benda tu yang menyebabkan mereka dihukum dengan kealpaan dan juga kesilapan demi kesilapan yang menyebabkan mereka dibolosi, dibolosi dan dilibolosi. So bila mereka dah settle down, mereka cuba tingkatkan agensiti. Ada benda yang bagus. Sebagai contoh saya bagi game ni Stuart Wilkin, the best playmaker dalam padang. Dia berjaya buat something yang memang super, memang menajukkan. Dia bermain main dengan jiwa Dia punya work rate tinggi Dia dapat bola nak bawa ke depan Nak bawa ke depan Saya suka lah dengan Stoke Wilkin Si Fuentes pun saya suka Tapi saya yang kena red card Saya tak faham Saya still tak puas hati dengan red card tu Tapi untuk Mujagid Dia berjaya skor satu Tapi injet pula Aduh Mujagid injet Tak nak cycle lah Dia relok pun bagus Tapi the best part is Fagos Tenny Kalau game ni Kalau anda tengok Fagos Tenny punya ball control Dalam kawasan yang sempit Dia punya movement Weh Fagos Teni dah jadi dribbler tau Boleh dribble Boleh bawa bola dengan baik Boleh shoot eh, Dia pandang cari space Mungkin Game by game Dia akan improve lagi Improve lagi jadi seorang player Yang berbahaya di hadapan Saya suka dengan Fagos Teni Tapi di second half Bila Sabah bawa keluar goalkeeper Saya pun tak faham Sebab apa dia bawa keluar goalkeeper Bawa masuk uh, Kero Fahmi Which is bagi saya Tak make sense uh, Mungkin pertukaran tersebut Pertukaran taktikal ke apa Tapi Bagi saya tak perlu tukar goalkeeper Mungkin tukar player yang More to attacking Sebab Han tengah ketinggalan Nak tukar keeper keeper pun waktu tu keeper tak buat mistake-mistake yang ketara sangat tak ada mistake-mistake yang merugikan pasukan kan semua gol adalah gol yang Susah nak cook kan Kesilapan defend So benda tu yang Sabah rugi lah Sebab Sabah gagal Settle awal Mereka buat uh, Kesilapan demi kesilapan Dihukum Dan mereka gagal Untuk counter back balik Jadi benda tu Memang menyebabkan Mereka ketinggalan Dan kalah 5-0 lah Mungkin dah berapa dekat tak, uh, Dah hampir 2 dekat Tak masuk final uh, Mereka masuk final Mungkin agak agak orang kata apa agak gementar tapi ini adalah satu pengajaran yang baik untuk Sabah untuk mereka comeback stronger lah jadi Sabah mereka boleh fix balik defending side mereka uh, tengah mereka untuk lebih efektif dan striker mereka untuk lebih mengancam itu je lah ulasan saya Assalamualaikum